Mission accomplished. Nice. I'm gonna hit Lehman. He wasn't seeing me. Take no prisoners. Amar ambil esok tu kan? Mampus. Dia dekat top. Nice. Dia dekat ni. Dekat dah. Alamak. Dia dekat depan kau, depan kau, depan kau, depan kau, depan kau. Dia nampak kau, dia nampak kau. Dia sniper. Mission failed. Kenapa dia nampak aku lah? Ambil Amir. Amir ambil kat aku ni. Dekat A dah. Oh, Amir ambil kat aku. Kau ke SS. Dekat A, dekat A. Aku tak nampak kat kau kot. Aku rasa kat kau kot. Mission accomplished. Nice. Headshot. Double kill. Top dia, top dia ada. Top dia ada. Top kita ada, top kita. Top kita, top kita. Bawah, bawah, bawah. Top bawah. Eh, top, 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 top. Dia keluar. Mission failed. Ah, sakit siap. Ada kat top. Sakit tu kau ni. Mission accomplished. Kau aja. Mission accomplished. Wait. Orang pergi kat B. Ah, depan kau ni masuk. Dia masuk A.
Alah, aku lag ah. Orang left. Mission failed. Orang left aku lag. Ada kat aku ni. Ada kat aku ni kan. Aduh, aku dah agak ada kat aku. Mission failed. Wah, tak kecoh aku. Mission accomplished. Plan A. Dekat B, dekat B. The plan A. A bomb has been planted. Tak ada. Tak tahu ada dekat L ada. Ha, dekat Coco dia. Aduh, belakang aku. Belakang aku. Tembak dia, bapak ah. Belakang kau, tiga orang kan? Ada tu kan? Double kill. Ultra kill. Dia dekat Coco kau rasa? Eh, dekat tank. Dekat ni lah. Ada ni kat tu. Aku dengar suara dia. Eh, suara dia pula. Mission accomplished. Thanks. Dekat situ lah orang top. Mission accomplished. Gas out. Fire in the hole. Fire in the hole.
datang. Ultra kill. Dekat atas top. Ha? Huh? Top. Mission accomplished. Kepala siap gila. Duduk tu. Belakang kau. Oi, belakang kau apa? Kiri aku. Eh dah, sudah tu. Carry tu. Dan carry. Tepat buka udara. Di dekat base kita. A bomb has been planted. Di dekat A. Eh, dekat B. Dekat base. Dia pergi dekat dia pergi dah bodoh. Mission accomplished. Thanks. Mission accomplished. Awesome. Mamak Maulana. Tahu. Mission accomplished. Good one. Apalah aku tak dapat tembak langsung ni. Eh, bagi aku nak try apa rasa kau? Mission accomplished.
Oh, tak sempat nak merasa lah. Lagi sini. Sedap bodoh. Mission accomplished. Tapi cuma berat sikit lah. Berat sikit. Dah, tak payah dah. Operation is a go. Ilah, oh, sebelah aku je. Ada apa-apa api ada dekat. Ha. Kat tank. Kuasa kat tank. Ha, kat tank. Ada pergi base situ, dia pergi base situ. Oi, lain macam saya dia main. Dia power tu. Power, power. Dia tahu orang ikut dia gampang. Dia dengar first step betul? Ha? Dia dengar first step. Double, double first step. Hai? Oh lama. No one. Melah cepat bodoh. Mati dia ingat. Tak kan. Power ni. Miss power saya juga ni. Power, power dia power. Power juga dah ni. Easy lah masuk. Rock and load. Mission accomplished. Nice. Dah, buat YouTube. Nice, nice. Bob tak layak. Ui, 1000 baht. Gila lah. Berapa? Amar Abi. Ui, Amar Abi. Itu dia punya clan eh. Tak apa. One Empire. One Empire. Ah, One Empire. Okay lah, bawah. Buat YouTube. Eh, aku lagi 5 minit doh.